落牙喂，喂唔得哦，得，你我影紧啦，细佬哥都喂，唔得，诶，唔攞得，我而家俾你上，要啲咪要，啊要咗个喂，玩住落又冇面咯喂，玩住落就差咯，大哥，成咗啦，够咗啊，阿弟，等我泼 water 啲，One way ticket. Sungai ini campsite. Oh. Wah, seronok, seronok. Huh, huh, huh. Wah, shock ah.依個 campsite 咧，個河水個深度咧，最多係個角腳板嗰度咧，都唔係好深啊！依個 view 啊，冇咁靚，水位比較淺啊！呢个鱼一路都好浅，哇！细温，饮啤酒啊？系啊。啊，冻咁冇。冻喺边度玩？你攞说话，你咁样讲我晒到 Hendon 喎。我系 so far 系咪？未嚟嗰个 campsite 咁晒，讲真，细温系咪？好热啊！好热，真系好热，甩皮啊！融咗啊！啊，融啊，融啊！所以有成班都揾樹底嚟遮陰啊！哎呀，真係細到 Hendon。係一大班，全部喺熱路嗰度啊！今日都有好多人嚟到呢个 campsite， 差唔多有冇估错，最少都有差唔多30到4架刹车喺度晒太阳。你啲有我粉冇？老公咩女仔睇我襟多年啲老公靓，嚟嗱，真系嚟，狐狸捞啊，老公。你啲啊？嗯，嚟，我睇下狐狸。哎，好吗？好，嚟。等下啊！哇，很美，很美，很美！哇，一溜一溜，喂。没有。煮水的，那是干弄的。干啊！你问你身旁他们有没有？咩嚟嘅？麦基米，几个女又食麦基米。食麦基米。佢好锡佢女啊！忘记带嚟，我哋而家一日游。冇
诶、欸，好好料冇啊？晒冇喺度？诶，啲都唔晒啦。一啲唔晒啊？真声晒冇今日？吓？晒啊！晒我。你唔信啊？诶、欸，好食啊，好食！再嚟，再嚟个，再嚟个叫几块？好像煮放多多那个咖喱和那个酱啊，呢啲啊，要放很久哦。哦。那好，那好吃，你会煮啊你啊？嗯。你会煮啊？那天我煮那个山猪脚啊，更好料哦。山猪脚啊。嗯，重要。睇佢哋依班。哇 ，video man coming， 叮叮叮叮叮。你睇呢度都好多架车，我哋嘅 members 全部北到满啊，差唔多冇晒位咗。嗰度一架，呢班瑶族朋友也是来这边一起 camping。棒 ，YouTube YouTube，YouTube 啊啊啊！老板来当，耶！你高山吗呢，棒？高山乌鲁宁。乌鲁宁啊？哦，乌鲁宁。乌鲁宁，巴丹加里。巴丹加里啦。哦，卡罗西巴沃高安马里 OK 啦，是呢。不利啊，他妈杀了啊！啊，不利爹地，我跟你。啊，人地西啊，大陆那边电话 number 包话，搞到下班来骂你，啊，我不利，特登准备阿邦，杨十八三呢？啊，八九啊，十八三呢？拍个证明码的啊。买只码的。啊，耶。搞到拉麦欧郎，阿邦阿的 discount 啦。Kalau pama ada 30 kereta kenderaan, 40 kereta kenderaan, awak boleh telefon dia, langsung cerita sama dia, bila masa boleh datang, bila masa awak nak sewa ke. Boleh kat sini. Ya. Event pun boleh. Ada durian makan sini? Belum lagi lah. Belum musim durian. Musim durian. Kalau musim durian, ada lah. Ada, kita bagi. Nanti kita buat lah. Bagi lah. Bukan beri lah. Kita bagi. Oh, bagus lah macam ni. Setelah dibayar lah, buat kita bagi. Oh, bagi. Sambil makan. Sambil makan durian. Ya. Wah, syok awak bang ni semua. Semua laki-laki mari ya. Perempuan tak bawa. Ada pergi mandi. Oh, mandi. Oh, belum mandi. Oh, bagus. Main kereta pun ada. Main kereta ada tak? Pun boleh untuk geli-geli. Oh, iyalah macam ni lah. Ini boleh budak-budak boleh main air. Main air lah. Apa? Wah, sekarang semua tempat pun ada buat macam ni kan. Bagi sewa, bagi orang lah. Ada motocross lah, ada motocross kat rumah boleh datang sini. Oh, boleh datang sini ya? Percuma aja kita. Okey, bagus. Cuba abang ni ya. Sekarang yang ini. Say hi ya, abang ni. Ya. Saya first time mari sini. Dari mana? Saya dari PJ. Oh, PJ. Itu awak memang tahu itu Wan Yu sana. Kawasan sana. Kota Taman Sara sana. Tapi saya fikir jalan tak apa tu lah. Senang, sekarang senang. Sekarang apa pun senang. Bang. Dia banyak SS. Oh ya, yeah. SS dia punya session lah. Seto lah, seto dia lah. Ada tu, baru masuk. Oh ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Oh kawan-kawan, sama. Kita punya kawan. Satu tim. Kita Air Force ah, memang ada lebih kurang kenderaan lah, ada 80 buah. Orang ah, members ah, lebih kurang ada 3,000 orang. Sama isteri, anak-anak macam ni lah. Ya, saya tak bawa bang. Saya tak bawa. Kalau saya tahu stiker bukan bayar bang. Saya buat satu logo sana. Tetap sana, semua Air Force masuk. Ada discount. Kita minta semua setiap kelab yang mana datang tinggal satu masing-masing. Kena buat satu booking ya. Papan lah. Ya. Tempat.
Ya, ya. Memang membuat macam nilah. Apa baru start lah bang ah. Baru start lama kat sini. Baru. Tak sampai 1 bulan. Baru lepas PKP. Wah, macam ni boleh kaya-kaya. Boleh tau. Aku tengok ini hari ah, ini hari saya dan. Kenderaan berapa? Katanya 30 lah. Satu buah RM10 atau lebih lah. 300 tu. Dua hari alam lah tu so. Kawan saja kan. Nak kena-kena. Itu harga kencangnya. Yalah. Harga kawan-kawan. Harga kawan-kawan. Yalah. Kita tak boleh. Jadi orang lain kali datang lagi. Yalah. Ya. Mahal nanti orang tak mau datang. Tapi masalah sini kalau biasa berkereta tak boleh. Tak boleh. Masuk. Biasa tak boleh lah. Untuk COVID. Sangat abang buat beri satu kereta. Bawalah masuk. Oh. Ya. Sekarang sudah ada. Sekarang ada. Cukup trend. Pilot tak cukup. Ya, saya kerja sama abang ni. Saya suka tinggal di hutan sekarang. Sebab saya suruh retire. Saya suruh retire. Mengapa retire kan? Sekarang kerja kurang. Pertama kan. Kedua, sekarang buat apa pun lah, tak bayar. Sekarang menyangka pun abang, memang tak bayar. Kita buat apa yang kita happy. Ya. Nasib baik ni hari saya kena kawan-kawan abang-abang ni. Lain kali ya, kalau awak nak datang, nak jumpa. Jumpa ni abang boleh dapat lebih diskaun. Tapi tak lama saya lah. Lama saya tak ada, tak boleh lah. Tapi ini kurang pokok abang. Kalau pokok besar, oh sujuk. Malam 12 sana ada. Ya sana. Ha. Mengapa abang tak suruh kita pergi kenderaan pergi sana? Sana ada orang pergi. Ada orang dari semalam sudah camping belum keluar lagi. Oh ya. Sudah 2 hari duduk dalam belum keluar lagi. Oh ya. Jalan terus. Biasa orang hari Sabtu Jumaat sama Sabtu sudah mari. Abang ini kawasan besar. Saya ingatlah mau patu yo. Ya. Ini abang tunjuk kita mana lebih luas biar campsite. Lebih luas. Kalau awak tengok kawasan ini lebih elok, lebih bawah pokok, lebih sejuk. Awak boleh pilih kawasan inilah. Tapi awak booking lah. Kalau awak tak booking, abang ini pun tak boleh buat apa. Dia pun ikut orang yang siapa booking dulu, dia bagi dia dulu. Wah, ini memang bagus lah ni, bang. Ha? Ini bagus, ini tempat bagus. Oh, ini hebat loh ni. Apa dia, YouTube. YouTube. Nanti muka abang ada sana. Boleh. Ini kereta tengok, walau. Defender loh. Jangan ambil belakang, ambil depan. Tapi saya suka belakang dulu lepas depan. Biasa. Ya. Tengok itu cameraman dia suka belakang baru itu memang laki. Belakang dulu baru depan. Memang itu laki. Kalau itu tangkap dia perempuan lain. Depan baru belakang. Itu macam memang itu macam bang. Cakap main-main kan sama. Bahagia. Bahagia bahasa Inggeris happiness. Happiness. Tengok awak pun kereta so happy lah bang. Ya. Tak payah pergi mana-mana. Ini semua Kambala team. Wah, hebat lah ni pun. Tengok. Wah, semua ini experience tu. Semua barang ada tau ni. Ini yang kata pukul buluh. Ah. Diorang boleh camping dalam tu. Boleh camping dalam lah. Kalau awak nak camping lebih sesuai, lebih sejuk. Saya malam ni berapa degrees lah malam? Malam dalam 21 gitulah. Oh, dia pun okey. Tak panas sangat. Okey. Wah, ini sejuk kau ini, memang sejuk. Ini sejuk. Ini bagus bang. Bagus. Ke mana jalan sana? Tak payah awak tak payah clear tau. Ini macam ni lagi baik. Memang mau biar sini. Biar macam ni. Ya. Ini ada sun ke campsite. Ya, campsite leh, jauh hari, jauh tapi, ingkong lah, tapi ada telefon. Camping dalam ni, kereta boleh masuk. Ya, boleh masuk. Kereta boleh masuk terus. Oh, ini seronok lah ini. Ah. Kawasan bagus ini, memang kau bagus. Oh, okay. So, jika ni leh, oleh iyo camp, wajah leh iyo telefon biar hukum dike. Leh, tadi wah, cari abang.
就有我邊皮嗰只，佢可以帶你揾個地方比較涼啲。好嘅，好嘅。Kalau sudah kita booking tempat ramai-ramai, tukar 30 biji kereta ke 20 biji kereta, so kita akan plot sini blok. Oh blok lah. So orang lain tak boleh masuk dalam ni. So you akan dapat sekali dengan buluh ni lah. Bagus. Kemudian yang tu kemah. Kemah mana? Yang tu. Ada meja kan? Itu tempat masak. Oh dia masak bagi lah. So, kita sediakan tempat masak. Sedia masak. Okay bagus. So tapi bagi grup lah. Kalau grup tu besar, mau booking sini. Dia terus hantar sini. So orang lain tak boleh masuk. Tapi ni kawasan besar. Tapi dia orang kereta pun tak banyak. Mengapa boleh buat? Dia sudah keluar. Oh dia sudah keluar lah. Ada yang masuk daripada hari Jumaat lagi. Ada yang masuk semalam. Ada yang sudah keluar pagi tadi. Oh bagus lah macam ni. Pas sekarang lah. Ada tanah lah. Macam ni lah. Cukup lah. Retire lah. Tak ada takut, tak ada hasil. Rezeki ada. Karena pun ada pokok buluh. Karena dekat dengan sungai. So tak risau kalau hujan lebat macam mana pun. Air tak naik atas. So ada tebing lagi, ke bawah lagi. Saya tangkap itu sungai dulu. Tengok bawah cantik. Boleh. Cukup bang. Balik. Okey lah. So cukup lah. Okey. Ini tempat okey tak apa ini? Okey. Berhenti. Bagus lah. Saya tangkap lah. Halo. Sebab YouTube. Tapi saya tadi sana panas tu. Luar sana. Sana macam ni sejuk. Kalau seronok. Sini sejuk. Sini seronok. Ni sungai. Okey lah sungai ni macam. Okey lah bang. Ni mana kalau mau kereta pun boleh turun. Kalau nak main kereta. Boleh turun. Tapi kita tak galak-galak. Ataupun betul-betul hardcore boleh lah. Nanti rosak kan. Rosak pun tak cantik tu. Itu tanah tu tak apa. Kereta sendirilah. Okey sendiri. Jom jelaskan. Ini tempat tu hot dai. Nanti. 可以泊得200架車都得。 如果你要分開隊來， 或者是什麼， 你認為 你有大team 都可以在這裡camp。 你buat event boleh lah, tempat besar? Boleh. Memang. Tapi event kita biasanya sediakan tapak sajalah. Mana kreativiti tu sendiri. Sendiri lah, memang sendiri lah bang. Tapi kalau nak trip for off-road, mau trip jalan track lain, boleh track. Kita bawa. Bawa lah. Ada tunjuk jalan macam ni lah. Yes. Itu lebih tambahan lah wang. Lebih banyak tak ada. Takkannya angka saya kata, kalau kereta sendiri, mana risiko apa pun you tanggung sendiri lah kan. Ya memang, memang. Tak ada cas. Cuma kalau mungkin sikit lah untuk gaji marshal lah. Okey. Bagus. Dapur lah. Dapur barbecue pun ada. Set barbecue pun ada. TV pun bawa sendiri dia. Dia orang bawa sendiri. Bagus lah dia orang. Hebat tu. Last week Triton punya group siap buat karaoke lagi. Dia orang pasang, dia buat genset sendiri semua sini. Tandas pun ada kan bang? Ni surau. Surau lah. Semayang. Ini surau. Sebelah sana tandas. Ada dua lah. Nanti akan tambah lagi. Pelan-pelan. So boleh tengok sini pun. Tepi sungai pun boleh camping. Boleh pasang kemah. Well, kemah pun ada lah. Ini boleh. Sini boleh pasang kemah. So kereta pun boleh turun parking tepi, tak ada masalah. Ini rapat sungai lah. Rapat sungai. Tapi jangan risau. Air sungai macam tinggi, hujan lebat macam mana pun, air tu paras kayu atas tu saja. Yang ada tali tu kan. Sampai situ dia takkan naik atas. Dia tak limpas. So selamat lah. Mesti pun selamat lah. Sekarang main budak dia datang untuk menelang main air ke. Kalau awak tak ada keselamatan, orang pun tengok pun tak mau datang lagi lah kan. Ini abang suruh kita mau angkat depan tu. Tak ada depan dia tak suka. Abang,
Ah, depan mari. Ah, depan mari. Tak ada belakang mari, depan mari ya. Wah, dia apa? Mula-mula belakang mari, depan mari ya, guys. Dua lah, semua mari. Saya jumpa abang pun suka happy lah. Banyak banyak pandai, banyak pandai lah. Ah. Ya, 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 ya. Nanti awak add, awak subscribe saya punya, saya lah. Saya retire, retire life. Saya memang retire. Boleh, boleh, boleh. Ah, nanti ya, saya suruh siap dulu. Lepas tu saya pergi. Saya ya, bukan tengok abang, tangkap abang lah, tangkap kereta abang lah. Ya, ya, ya. Wah, ini memang hebat loh. Nanti kita mau tengok juga. Okey, boleh, boleh. Walau, ini making kereta pun tak murah ah. Semua wings ah, lagi lift out ah. Boleh tahan juga lah ke. Nak belanja berapa banyak? Boleh tahan juga lah. Awak risau saya lebih making lebih cantik sama awak semua awak kan? Kasih tahu mah lebih berapa belanja mah ini kereta suara tanpa. Belanja tu dalam 30K juga ke. 30K lah. Oh. Awak suami satu keluarga ke mari lah? Satu keluarga, satu keluarga. Oh, sama anak lah? Yes. Oh, suami tinggal sini bermalam-malam? Dua malam, tiga hari. Dua malam, tiga hari? Ha. Oh, ya, ya, ya. Dua malam, tiga hari. Ini sejuk tak malam? Boleh tahan lah. Pakai sleeping bag juga lah. Angka. Sleeping bag lah? Oh. Tapi kita benar ada fikir tu post Cameron Highland lah. 18 membras tu tajam. Oh, itu sleeping bag pun kena betul-betul. Ya, yeah, memang. Ha, memang betul. Kalau biasa-biasa tak boleh tidur gitu. Iyalah, ya. Yeah. Tak boleh tidur. Macam ada macam buka hawa dingin lah. Ha. Hawa dingin. Itu yang kata betul-betul sejuk lah. Ah, ya, yeah, sejuk. Tapi saya suka sana. Macam ni lah. Kita punya kawasan lah. Ada bukan bawah pokok tau. Tengok. Mana panas tu tadi. Oh, tapi tahan tu. Panas. Sini sejuk. Abang apa pandai, so kena kawan ni ya, awak mari. Tengok tak awak punya. Sebab sana lah. Ayo, tengok saya jalan-jalan sejuk. Ha? Sini kena datang awal. Datang awal lah. Ha, ini saya first time. Iyalah, lain kali next kena datang awal. Saya ada join itu saya punya group ah, Air Force ah. Dia orang ada lebih kurang 80 buah kenderaan. Tapi 3000 orang. 3000 orang ah, tapi tengok sekali keluarkan one day trip ah. Turun 30 kereta. Kalau 3 malam ah, 50 kereta. Banyak tapi tak ada tempat macam ni besar. Tapi ini tempat memang besar, cukup besar. Cukup besar. Okeylah, sofa okeylah. Tapi kita bukan kata nak mana okey, ada tempat seronok, kawan-kawan cerita-cerita kan. Ah, baru macam ni saja. Okay. So see you next time. Okay, thanks.